I bang itu ligan nawa RUKA vlog YouTube channel lagi ada. Adapun main video, orang le pernah dah nene. Minta main video ada WC ek seat cover ke loose not, Muhammad ada agan nikila orang dah nampak keran. Dan main pernah ni, main seat cover ke udah loose. I think ini ek ada nene Muhammad kila kaya dengan temai. Adapun main video kira apa? Orang main channel kita alut kira ikna channel kita subscribe kalla. Pita sahaja kalau pada dengar, tambah tak keran nipa. Ia agama, me video ke balanya adi, video ke honda ini terus, video like kah dana, tambah tak keran nipa. Enak api, intro kita hilal, me video ke continue kerana yang. You can learn about engineering and agriculture through this channel. Hari yang, api dah balamu, me burulec WC ke seat kawe ke, kau hamat api, tada kerana nipa hilal. Api mana meh dia dah WC ke mana meh mah sampurna mah, api WC ke PNI mana meh kotor sahi mana meh mah api usaha ganu mah. Ini lepas se samarai malah meh petting meh de petting, bodi badan kat ti, na. Dan meh kat tu ti ni mana meh yatik, pada bodi pahdi lo pilih nama hati mah kita na hati ada mana meh tena bodi badan kat ti, na. Jadi mana meh badan kat ti na meh badan kat opal lah. Dan mengabuah, bukan? Berapa lama mana mehema seat cover eh usaha galola ingkaran. Man seat cover itu dari petik itu ya nama. Hari ini lepas se mana mehgen temai seat cover kat set treatne. Mana ini lepas se mana mehgen temai apa seat cover kat set treatne. Mana me anavala tu ina lockwar temai seat cover set treatne. Ini pasti apa kerana ni, ini meh udah khawar eh, ni mana? Galau kan, no? Ini meh dia deh. Ini pasti, kalau beri no, dah meh kat dia burul lela, meh ada burul lela. Ini pasti apa kerana tak meh seat khawar eh, arah ke na? Ini meh mat dia la. Abah jut tak meh ke, meh seat khawar eh, ini meh tenggel deh ni, meh ane bahin ni. Abah jut tak meh ke balance kerana la. Tetapi ada itu high kerop tu masih seat cover ada benua. Gantar balance ke dia agi na. Ini dia itu produk balance kal ada agan mana. Ada benda beh. Ia sedalam apa. Atau masih samaan apa dia nak dikira. Ia pas se. Api mereka tadah kerja kan, orang zaman mereka tadah kerja dia api mana tadi world dia tadah kerja mana mereka dia itu, dah itu orang zaman mereka hari ini ini mereka ni macam mana, mereka ni terap bahin atau mereka ni bahin ni, hari tu, ekeni sah mereka apa kan, api orang novi dia itu dia lah, malu skupnya kerja kan, ini mereka dia api tadah kerja kan, zaman mereka burul lah dia tadi ini. अब जन तादाकर रहेगा ना बालम हो मेक जब हमारे पास से सीट का एक बैलेंस देगी ये ला अलविदा नहीं मैं बदत एक लड़का केलिम मैं यहाँ तक दी इन्ने देंगा फिर ना मैं इधर तादाकर रहेगा ना यहाँ नहीं मैं कब देख दान ने कालीन पोट्टा के मैं डाला अब बालमु मैं कहाँ रहती के ला माँग क्यों बाटने का मेरे मेरे बाटने का मैंने मैं कहता मैं माँग ओबला सीट का वाले गालो गाते अरे देख अब मैं कहता आगामु मैंने मेरे दी डाल ला मेरा तो ये दिया ना अरे सेट टू ना मैं पी ना बहाल बालमु Hari tak ne, hari pertama balance ladi ye ne. Dengan awal meh wahdi, dengan meke, api adjustment dekat dengan PT pasal risetera ada dah nak pulua. Eh meh balance ladi bot meh double seat cover dekat, mana meh tering eli dek pain nak pulua. Ini dengan meke eh mana eli dek penat potak kai burul kalla, mana meh vali potak PT pasal dah gan meh ne.
හරි දැන් අපි අර කප් එක දාගමු මෙන්න මේ විදිහට කලින් වගේම මේක ඔබලා WC සීට් කවර ගැලෙව්වා මේ පැත්තකින් තියනවා ඊට පස්සේ අන්න අර කප් දෙක දාගන්නවා හරි ලොක් කියලා තියෙන මේ ඇද්දා මෙන්නේ දැන් බලමු මේක හෙල්ලෙනවද කියලා හරි දැන් හොඳට අද වෙලා තියෙන හෙල්ලෙන්නේ හරි මේක තමයි WC සීට් කවර් එක තද කරන්න ලේසිම විදිය ඉතින් මම හිතනවා මේ වීඩියෝ එකෙන් ඔයගොල්ලෝ මොන හරි දෙයක් ඉගෙන ගන්නද කියලා ඒ වගේම දැන්නමත් ඔයාලා මගේ channel එක subscribe කරලා නැත්තම් बलहतेन सत्सक्रैबिकेशन नोल दिया।